Channel. Hari ni kita jalan-jalan, bawa budak-budak ni naik kereta, pusing-pusing KL. Sekarang kat TV Wansa, buat diorang tengok. Lama berkurung kat rumah tak keluar. Tengah makan kempang. Kempang dia besar. Baik. Kebaik. Besar lah kempang cantik dia. Nampak? Besar pinggan. Besar pinggan. Tak tahu lah mana dia dapat kempang ni. Itu dah macam pizza mini. Size pizza mini. Kaget. Nampak tu. Besar sangat. Sekejap lah. Hei! Hei! Diorang nak tentu pula. Diorang jangan makan. Sengkuang-sengkuang ni kan bayi-bayi kita je makan. Budak sekarang mana ada makan sengkuang ni. Hei! Tak sedap rasa makan kelapa. Rasa kelapa pula sengkuang. Rasa sengkuang rasa kelapa. Okay, Nara, sedap tak? Sedap, tapi sedikit. Sedap sikit. Sedap macam mana tu? Cuba cerita kan. Sedap macam kelapa. Ay, cakap lagi tadi. Sedap. Sedap ke tak sedap? Tak sedap lah. Kenapa? Macam kelapa. Kelapa lagi? Pedas tak? Tak. Aku ambil sos. Okay. Macam kelapa tak sedap. Nak makan lagi tak? Eh, dah nak lah. Kenapa rasa macam tu tak sedap lah. Okey dah. Ni kita apa nak makan apa lah? Rojak buah. Yang ni food untuk mak dan bapak. Dah budak ni je lagi dia nak claim McDonald's dengan ais krim. Rojak ni memang apa lah yang punya. Lama tak makan. Lama tak makan steak pun. Jatuh. Licin. Licin apa? Kapal terbang. Bukit tak? Situ tak tengok kapal terbang? Wah, bird. Nampak bird pula ke? Bye-bye kapal terbang. Bye-bye. Jumpa lagi. Nanti pergi lagi ke? Okey. Sebagai apa? Eh, apa nak sikit boleh? Makan tu. Alah. Lagi dah. Lagi tu dekat YouTube. Eh, makan apa tu? Tak. Apa? Makan ais krim. Ais krim apa? Apa? Gula. Sedap ke? Suka? Apa nak sikit boleh? Nugget apa? Nugget octopus. Nugget octopus. Nugget McDonald's. Dengan ayam.